Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah dan kurnianya. Pada hari ini kita dapat bersama-sama mengikuti pengajian secara online bagi mata pelajaran tafsir juzuk amma. Mudah-mudahan Allah merahmati dan memberkati pelajar-pelajar dan juga sidang penonton, dan mudah-mudahan dikurniakan kefahaman yang baik bagi ketika mengikuti pembelajaran ini, insya-Allah. Bagi memberkati pengajian kita pada hari ini, marilah sama-sama kita memulakan dengan membaca Sab'ul Mathani, Suratul Fatihah. Khusus kita hadiahkan kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya kita hadiahkan kepada pengarang kitab Tafsir Juzuk Amma ini. Seterusnya kepada kedua ibu bapa kita dan kepada guru-guru kita dan seluruh kaum muslimin dan muslimat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Qala mu'allif rahimakumullah ta'ala wa ulumihi fi daraini. Amin, amin, ya rabbal alamin. Surah Asy-Syams yang diturunkan di Mekah, dan hari ini insya-Allah kita sambung membaca surah Asy-Syams, di mana pada pembelajaran yang lalu kita telah selesai membaca surah Al-Balad. Hari ini kita akan baca surah Asy-Syams. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi waduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Baiklah, kita baca surah Asy-Syams tadi ayat 1 hingga 10. Demi matahari dan cahayanya, demi bulan bila dia mengiringi matahari, demi siang bila dia menjelaskan matahari, demi malam bila dia menutup matahari, demi langit dan siapa yang membinanya, demi bumi dan siapa yang meluaskannya, demi diri manusia dan siapa yang menyempurnakannya. Maka dialah amankannya kepada diri itu jalan derhakanya dan takwanya. Sungguhnya berbahagia orang yang membersihkan dan menumbuhkannya, dan sesungguhnya merugi orang yang mengurangkannya. Jadi tafsir bagi surah Asy-Syams ni tadi, dengan sumpah Allah memulakan dengan surah Asy-Syams ini kerana penting pula apa yang akan diterangkan nanti juga, supaya manusia memperhatikan segala sesuatu yang dipakai Allah untuk bersumpah.
agar diketahui hikmah-hikmah dan rahsia-rahsia Allah yang ada pada segala sesuatu itu, iaitu pada ayat yang pertama Allah bersumpah dengan matahari dan cahayanya. Wasyamsi wa duhaha. Matahari suatu barang yang amat besar, bukan sedikit hikmah Allah dan keajaiban yang ada pada matahari itu. Cahaya matahari adalah sumber atau pokok untuk hidup segala yang hidup dan pokoknya segala keterangan yang besar. Jadi bila Allah bersumpah dengan menggunakan matahari, bersumpah dengan matahari kerana ini menunjukkan betapa matahari itu iaitu satu ciptaan Allah yang sangat besar, yang mana matahari itu dia merupakan keperluan kepada seluruh alam, terutama lagi dekat dunia ni. Kalau kita tak ada matahari ni, macam mana kita nak dapat cahaya? Jadi dengan matahari ni tadi, seluruh makhluk di bumi mendapat kebaikan bersama. Pada ayat yang kedua, Allah bersumpah pula dengan bulan. Wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha. Allah bersumpah dengan bulan bila terang cahayanya mengiringi terbenam matahari, iaitu memulai malam, kan? Jadi pada ayat kedua Allah bersumpah dengan bulan bila terang cahaya mengiringi terbenam matahari. Jadi pada matahari tadi memberi cahaya pada waktu siang. Bila matahari itu terbenam, maka terbitlah bulan pula memberi cahaya pada waktu malam. Allahu Akbar, subhanallah, masya-Allah. Itu hebat dan keajaiban yang Allah ciptakan kepada kita semua, iaitu matahari dan bulan. Dua kejadian ini antara kejadian yang sangat besar dalam penciptaan Allah. Pada ayat yang ketiga, Allah bersumpah pula dengan siang. Yang pertama tadi Allah bersumpah dengan matahari, yang kedua Allah bersumpah dengan bulan, dan yang ketiga Allah bersumpah dengan siang. Bila siang itu menjelaskan matahari, yakni siang itu waktu jelasnya cahaya matahari mulai dari terbitnya sampai terbenamnya. Bila siang itu tidak diselimuti awan atau kabut yang gelap. Jadi dah lepas bulan tadi dah terbenam, maka siang itu dia menjelaskan bahawa siang itu menjelaskan yakni matahari. Siang tu bila terang, waktu siang tu cahaya tu daripada cahaya matahari. Dan pada ayat yang keempat Allah bersumpah dengan malam pula. Allah sumpah dengan matahari, sumpah dengan bulan, bersumpah dengan siang dan bersumpah dengan malam. Bila malam itu menutupi matahari terbenam, yakni malam yang tidak ada sedikit juga disinari matahari dengan langsung matahari sendiri, atau dengan perantaraan bulan yang terangnya terambil dari berbalik cahaya matahari daripadanya. Tetapi malam yang gelap, gelita sebagainya tersebut hanya beberapa malam saja dalam tiap-tiap bulan. Dalam sebulan tu ada beberapa malam yang gelap. Bila malam yang terang? Malam yang terang tu ketika ayyamul bid, hari-hari putih. Sekarang ni kita berada dalam hari-hari putih. Apa dia hari-hari putih? Iaitu pada 13, 14 dan 15 dalam bulan Islam. Hari ini merupakan 14 Safar. Jadi hari putih ini bagus untuk berpuasa. Memang telah ada disebutkan dalam hadis Nabi mewasiatkan 3 perkara. Yang pertama, berpuasa 3 hari dalam sebulan. Kemudian menunaikan solat witir. Satu lagi apa? Ustaz lupa. Allah Akbar. Solat Muhammad. Okey.
Itu antara dalam hadis Nabi yang disebut. Sebelum Nabi wafat, Nabi ada meninggalkan wasiat. Okey. Jadi dalam surah Asy-Syams ni sangat terkenal dengan solat duha. Wasyamsi wa duhaha. Jadi antara bacaan ayat yang paling bagus sekali dalam solat duha iaitu rakaat pertama membaca surah Asy-Syams, yang kedua membaca surah Ad-Duha. Ini sangat bagus. Cuba diamalkan membaca surah ini dalam solat sunat duha. Dan pada ayat yang kelima Allah bersumpah dengan langit dan yang menjadikannya, yakni dia Allah sendiri. Pada ayat 6 Allah bersumpah dengan bumi dan dengan yang menjadikan bumi itu berkembang luas, patut tempat kediaman dan tempat penghidupan makhluk Allah yang bernyawa, terutama makhluknya manusia yang menjadikannya adalah Allah sendiri. Kemudian pada ayat yang ke-7 dan yang ke-8 Allah berkata demi diri manusia. Demi diri manusia pula. Serta keinsanian, kemanusiaannya demi yang menjadikan manusia serta kemanusiaannya itu dengan sempurna. Maknanya Allah menciptakan manusia itu dengan sempurna. Menjadikan manusia itu, yakni Allah sendiri menjadikan manusia itu dengan sempurna, dijadikannya dengan susunan dan teratur, baik segala perkakas dan persediaan serta kekuatannya yang lahir dan yang batin. Disusunnya tubuh manusia itu baik dan dirinya anggota yang cukup yang sepadan dengan tubuhnya, yang dapat dipergunakannya bila mana dikehendakinya, dijadikan dan ditentukan satu-satu anggota itu dan segala alat perkakas manusia itu lahir batin untuk mengerjakan satu pekerjaan. Ringkasnya, satu-satunya ada pekerjaannya yang sepadan untuk bahagia dan keselamatan hidupnya manusia itu. Jadi penciptaan Allah terhadap manusia ini sangat sempurna. Cukup segala sifat. Antara sebaik-baik ciptaan ialah makhluk kita inilah antara sebaik penciptaan Allah. Untuk lebih sempurna keadaan manusia itu, pada ayat 8 dikatakan Allah maka dialah amankan Allah kepadanya. Diilhamkan Allah kepadanya jalan kederhakaan dan jalan kebaikan, terpelihara daripada derhaka dan celaka. Jadi manusia ini Allah kata diilhamkan Allah kepadanya jalan kederhakaan dan jalan kebaikan. Allah yang mengilhamkan kepada kita. Itu sebab kita kena selalu berdoa kepada Allah supaya Allah kurniakan kebaikan. Ya Rabbana atina fid dunya hasanah. Setiap kali doa kita baca doa tu supaya Allah ilhamkan jalan kebaikan kepada kita. Kemudian Allah memberikan akal kepada manusia yang dapat dipergunakannya penimbang atau membezakan mana yang baik dan keselamatan dan mana yang buruk dan kecelakaan. Seterusnya, Allah menurunkan petunjuknya dengan perantaraan Rasulnya yang menerangkan sejelas-jelasnya mana jalan fujur dan mana jalan takwa. Dan fujur ni iaitu jalan kebinasaan. Sebagai pemimpin dan penunjuk jalan bagi akalnya yang telah ada. Fujur iaitu segala perbuatan yang bawa kepada kerugian dan kecelakaan yang lahir dari yang batin untuk kehidupan dunia atau kehidupan akhirat. Takwa pula ialah memperbuat dengan anggota atau dengan hati segala sesuatu yang wujudnya memeliharakan jasmani dan rohani pada akibat atau kejadian yang tidak diingini baik di dunia ataupun di akhirat. Jadi takwa itu sebab selalu setiap hari Jumaat khatib ittaqullah, bertakwalah kepada Allah. Khatib dia selalu mengajak kepada jemaah ittaqullah, takwalah kepada Allah. Dengan ayat 9 pula
Allah mengatakan sungguhnya beruntung dan berbahagia dunia dan akhirat segala orang yang membersihkan dan menumbuhkan diri dan kemanusiaannya. Dibersihkan atau dijauhkan dirinya dan kemanusiaan daripada segala sesuatu yang menjadikan cacat dan kerosakan, yang menjadikan kehinaan dan kerendahan dan lain-lain sebagainya. Dipeliharakannya akhlaknya, penglihatan, pendengaran, perkataan, pen, apa penjabatan tangannya, perjalanan kakinya daripada segala sesuatu yang tidak layak dan yang tidak sepatutnya. Dipeliharakannya hati dan fikirannya daripada mengingati atau memikirkan segala sesuatu yang mencemarkan atau mengotorkan dan mengemaskan hati dan fikirannya. Ditubuhkannya diri dan kemanusiaannya jelasnya dengan segala daya upaya yang ada padanya, didik dan diajarnya dirinya dan kemanusiaannya berbuat segala macam pekerjaan atau perbuatan mulia dan utama. Dididik dan diajarnya matanya, telinganya, lidahnya, tangannya dan kakinya berbuat yang baik. Dididik dan diajarnya hatinya dan fikirannya mengingat dan memikir yang baik dan utama. Allah berkata atau menjanjikan bahawa orang-orang yang akan beruntung dan berbahagia di dunia dan akhirat, berbuatlah siapa yang hendak berbuat dengan kebaikan. Jadi Allah kata, Allah menjanjikan yang orang yang beruntung tu buatlah perkara yang baik, al-amal soleh, kalau nak dapat beruntung di dunia dan akhirat. Dan yang terakhir pada ayat yang ke-10, Allah mengatakan sesungguhnya merugi dan celaka dunia dan akhirat orang yang mengurangkan dan menghalangi diri dari kemanusiaan itu. Jelasnya, dikurangkan atau dirosakkannya dan dijatuhkannya harga dirinya dan harga kemanusiaannya dengan berbuat yang mendatangkan kecelakaan. Melihatkan matanya, mendengarkan telinganya, mengeluarkan perkataan, menjabatkan tangannya dengan melangkahkan kakinya kepada yang tidak baik, kepada yang tidak layak dan kepada yang tidak senonoh dan tidak sopan. Dirosakkan dan dicemarkannya hati dan fikirannya dengan mengingati dan memikirkan yang tidak baik dan tidak patut. Maka merugi dan celaka orang yang menghalangi dirinya ini. Ini antara orang yang rugi kerana dia lebih kepada melakukan keburukan pada dirinya. Ya, Allah mengatakan dan Allah menjanjikan merugi dan celaka bagi orang tersebut. Jauhilah dan hindarkanlah sesiapa yang hendak menjauhi. Tetapi jangan salah faham dan pengertian tentang erti bahagia atau celaka. Bahagia atau celaka itu di dunia bukanlah artinya hidup kaya. Bukan hidup kaya, bukan hidup miskin. Tetapi artinya hidup manusia dan dihargai sesama manusia. Itu antara tanda kebahagiaan. Dan hidup dengan perasaan kesal dan sempit serta tidak ada harganya dalam pergaulan. Ini antara yang dimaksudkan dengan bahagia. Itu sebab kita bahagia itu bukan terletaknya pada harta, bukan terletaknya pada kedudukan seseorang, bukan harta kepada wang dia, tetapi kebahagiaan itu terletak pada hati dia. Kadang-kadang ada seorang itu kita tengok orangnya bukanlah orang yang senang, tetapi kebahagiaan yang dikecapi itu menunjukkan dia telah memperolehi kebahagiaan yang cukup sempurna. Ingat, orang kaya itu bahagia ke? Belum tentu. Orang kaya itu belum tentu bahagia lagi. Mungkin orang yang kaya itu dia macam-macam dia boleh buat menggunakan hartanya, tetapi hatinya belum tentu lagi.
Jadi apa yang Allah janjikan orang yang bahagia ini ialah iaitu hidup manusia, kita ni hidup kena menghargai di antara satu sama lain. Kita kena menghargai orang lain. Sama juga dalam kita melaksanakan pembelajaran di rumah. Ustaz mengucapkan terima kasih dan tahniah kepada pelajar-pelajar yang menghargai uh, setiap apa ilmu ataupun pengajian yang Ustaz berikan kepada pelajar-pelajar. Ustaz sangat menghargai. Jadi tanda penghargaan itu, ya, Ustaz doakan agar pelajar-pelajar semua diberkati dan dirahmati Allah. Mudah-mudahan mendapat ilmu yang mendapat keberkatan di dunia dan akhirat. Itu kalau dalam keadaan sekarang ini, itu antara ciri-ciri bahagianya hati Ustaz ini apabila pelajar-pelajar dapat mengikuti pembelajaran di rumah. Sebabnya kita tak dapat nak bersemuka lagi. Ustaz mengharapkan pelajar-pelajar semua dapat mengikuti pembelajaran ini dengan bersungguh-sungguh. Semoga dikurniakan kefahaman, insya-Allah. Jadi Ustaz rasa setakat ini saja pembelajaran kita bagi pelajaran tafsir ayat 1 hingga 10 surah Asy-Syams. Jangan lupa amalkan surah Asy-Syams ini, baca dalam solat sunat duha, banyak manfaatnya. Mudah-mudahan dipermudahkan mengikuti pembelajaran dan dikurniakan kefahaman. Wallahu a'lam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.